Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita bertemu lagi dalam update PRU 13. Anda bersama saya, Huda Nurdin. Tidak puas hati dengan pemilihan calon membuatkan 30 ahli dan penyokong UMNO di Kampung Belukar Limbat, Dun Pasir Tumbuh meninggalkan Parti Melayu itu. Ekoran itu, banyak pos dan bilik gerakan UMNO di Kubang Kerian yang dibuka sebelum ini ditutup sebagai tanda protes. Lebih memeranjatkan lagi, apabila kumpulan ahli dan penyokong UMNO itu diketuai Muhammad Rozi Mat Hussein, 35, menyerahkan borang menyertai PAS. Rozi berkata, pemilihan calon UMNO untuk kerusi Parlimen Kubang Kerian, Anwar Safian dan Dun Pasir Tumbuh, Muhammad Syamsul Yusof, tidak disenangi ramai ahli dan penyokong UMNO peringkat cawangan. Malah katanya, pemimpin di peringkat bahagian Kubang Kerian juga kecewa terhadap tindakan pengerusi UMNO Kelantan, Datuk Mustafa Mohamed, mengenepikan mereka yang sudah lama berjuang. Beliau ditemui ketika menyerahkan borang kepada calon PAS Dun Pasir Tumbuh, Abdul Rahman Yunus. Turut hadir penghulu Mukim Guntung, Nik Azhan Nik Mohamed. Calon PAS bagi Parlimen Putrajaya, Datuk Husam Musa berkata, sekiranya Pakatan Rakyat berjaya membentuk kerajaan selepas pilihan raya umum ke-13 ini, sistem pertukaran guru akan diubah ke arah lebih mesra keluarga. Bercakap pada sidang media di Putrajaya, Husam yang juga naik Presiden PAS itu berkata, pada waktu ini, ramai guru-guru terpisah jauh dari anak isteri masing-masing, ekoran sistem pertukaran guru yang tidak berpandukan kepada konsep yang betul. Beliau juga berkata, jika Pakatan Rakyat diberi mandat mentadbir negara, beliau berjanji akan menggunakan pendekatan berkenaan dalam sistem pertukaran guru yang merangkumi lebih kurang 400,000 guru di seluruh Malaysia. Konsep itu juga ujarnya akan digunapakai kepada semua kakitangan awam di pelbagai sektor dan bukan khusus kepada guru sahaja. Sehubungan itu juga katanya, satu forum debat Putrajaya akan diadakan dan beliau menawarkan diri untuk tampil di pentas debat itu. Beliau turut mengajak Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk tampil bersama bagi membincangkan tajuk kebajikan guru. Menurutnya, Muhyiddin adalah individu paling layak memandangkan beliau adalah Menteri Pelajaran. Sekian sahaja dari update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami melaporkan dari perspektif sebenar.